kilauan prestige, citra kecemerlangan yang diilhamkan daripada Sparkling Diamonds merupakan tema bagi Anugerah Sri Angkasa 2024. Pegiat industri kreatif dan penyiaran diibaratkan seperti kilauan berlian yang menyinari dan memberikan gemerlapan kepada industri kreatif negara kita. Penganjuran anugerah berprestij yang diadakan setiap 2 tahun telah memasuki edisi ke-36 tahun ini. Saya ingin menzahirkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada para penaja yang telah memberikan sokongan untuk menjayakan Anugerah Sri Angkasa 2024. Saya meluncurkan Majlis Kira Detik Anugerah Sri Angkasa 2024.